Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh So hari ni saya nak buat ulasan perlawanan antara Malaysia vs Laos Dalam termasya sukan C lah Yang mana Malaysia berjaya comeback Dengan kemenangan 4-1 Squad bawah 23 ini Yang dilatih oleh Nafuzi Berjaya untuk melakukan comeback Dengan kemenangan 4-1 ke atas pasukan Laos Yang mengejutkan gawang Malaysia Seawal minit keempat Yang mana sewaktu itu Malaysia waktu dalam fasa eager untuk menyerang ada dah peluang tapi tengok-tengok Lau yang menjaringkan gol dulu jadi dalam first half tu nampak Malaysia agak mencari-cari rentak tetapi selepas 20 minit pertama Malaysia berjaya untuk control position dan juga melancarkan serangan yang bervariasi yang hampir menggugat gawang Lau tetapi selepas itu barulah kita boleh nampak yang serangan Malaysia ni nampak lebih efektif dengan gerakan-gerakan yang lebih berdisiplin ada beberapa perkara yang kita boleh kritik dan juga kita boleh puji Baik, untuk ulasan perlawanan kali ini Saya akan mulakan dengan uh, Squad Kebangsaan Malaysia lah Bagaimana kita lihat game ni Baik untuk game ni Coach Nafu Zizin meletakkan formation macam biasa Mereka menggunakan back 3 di bahagian belakang Yang mana penggunaan back 3 diketuai oleh Aisar Hadi sebagai central center back Aiman Hakimi sebagai right center back Dan Moses Rush sebagai left center back Dalam 4 minit ataupun dalam 10 minit yang pertama Kita boleh nampak yang mereka ni tak settle down Agak goyah lah sehingga Lau berjaya mendapatkan gol yang pertama Tetapi selepas itu kita boleh nampak yang back 3 tiga pasukan Malaysia ni sebenarnya adalah antara Nadi utama dalam influence untuk bahagian serangan dengan supplying bola-bola jauh ke hadapan. Kita boleh tengok bagaimana Aishah Hadi dan juga Musiraj dalam memberi bola-bola ke hadapan dan dalam masa yang sama menggerakkan bola di kawasan tip ataupun bermain dengan agak tinggi di kawasan tengah lah. Dan dalam masa yang sama sebenarnya kita boleh puji untuk bad line ni yang mana diketuai oleh Aishah Hadi banyak melakukan interception-interception penting sewaktu pasukan lawan menyerang. Jadi mereka banyak mematahkan mematahkan serangan pasukan Lau dengan melakukan intercept yang penting untuk mengeluarkan bola di situasi kawasan di bawah pasukan Malaysia lah. So boleh saya katakan backline pasukan Malaysia selepas 10 minit yang pertama mereka berjaya settle down dan mereka banyak contribute untuk membantu bahagian serangan dan juga bahagian tengah dalam fasa build up. So untuk backline memang superb lah. Dan kalau kita lihat kepada corak serangan apa yang cuba ditampilkan oleh Coach Nafuzi adalah beliau banyak menggunakan kawasan half space tak kira lah half space kiri atau kanan dan mereka akan cuba untuk push mereka punya fullback untuk naik lebih tinggi ataupun wingback lah kita panggil game ni yang mana kalau kita lihat untuk wingback back uh, game ni kita sebenarnya boleh puji alif di bahagian kanan sebab apa? sebab kebanyakannya pasukan Malaysia melakukan serangan di bahagian kanan dengan menggunakan Haikal Danish dan juga menggunakan alif di bahagian kanan yang mana pembentukan combination play mereka di kawasan tersebut adalah sangat efektif yang mana alif akan stay dekat white area Haikal akan stay on the half space kanan ataupun dibantu oleh Haziq Kuti Abah yang mana Haziq Kuti Abah pun akan naik lebih tinggi untuk masuk ke kawasan half space ataupun buat overlap untuk membantu alif dan juga Haikal sekiranya ayat uh, sekiranya Haziq Kuti yang, mem yang memberi ataupun yang masuk untuk membentuk combination play dengan Alif di bahagian kanan maka haikal ini akan go lebih ke depan di kawasan hadapan lah ataupun lebih nero ke kawasan di box jadi pembentukan pasukan Malaysia ni mereka banyak memberi support team play yang bagus so mereka cover up all the area dan mudah untuk mereka masuk ke dalam kotak penalti tetapi ada satu perkara yang mereka perlu fix adalah yang pertama dari segi hantaran-hantaran lintang ataupun cut back lah sebab kebanyakannya cut back ataupun hantaran lintang mereka gagal untuk menemui pemain-pemain yang berada di dalam di box itu yang pertama lah Yang kedua Kalau kita lihat Untuk serangan di bahagian kiri Sebenarnya kita boleh puji Gandingan antara Denis Hakimi Dengan Syafizan Arshad Yang mana sama juga konsep Di bahagian kanan uh, Syafizan akan stay on the wide area Dan dia akan buat overlap dan sebagainya Dan Denis Hakimi akan stay on the half space kiri Dan yang paling saya suka Tentang Denis Hakimi ni Adalah dari segi dia punya Positioning daripada segi dia punya vision. Vision dia cukup-cukup super. Sebab apa? Sebab dia mempunyai left footed yang bagus. Yang mana kaki kiri dia memang efektif. So, dia duduk di half space kiri. Dia banyak membuka ataupun membuat true-true passing yang very efektif untuk break through ataupun break the defense punya line. So, Dennis Hakimi, you are one of the best player dalam padang lah semalam. Saya boleh nampak lah. And then, dia berjaya sipta satu assist kepada Musa Raj dan dia berjaya juga create chances kepada uh, Syafizan Asyad tapi Safiza Asyak punya curl bola melambung tinggi sayanglah tapi Dennis Hakim Hakimi ni antara playmaker yang boleh link up yang boleh create chances yang boleh create space kepada pemain-pemain di bahagian tengah so benda tu memang super dan untuk bahagian tengah kalau kita lihat pasukan Malaysia mereka bermain dalam sistem 3 midfield mereka letak Ziad Al-Bashir di sebagai single pivot dan mereka akan push Aziz Kuti dan juga ah uh, Denis Akimi untuk cover up on the half space kanan dan juga half space kiri dan untuk Haziq Kuti bagi saya pun dia antara title contender untuk man of the match sebab apa sebab Haziq Kuti game ni dia banyak involve dalam gerakan serangan yang very efektif di bahagian kanan dengan work rate yang tinggi dan juga dari segi counter press dan juga aggressiveness memang Haziq Kuti berjaya menjalankan tugas dengan baiklah untuk game ni ah uh, jadi benda tu memang super untuk Ziad dia akan stay on the pivot dekat belakang sebab dia nak covering the back tree kalau kena counter So dia memberikan peluang ataupun space untuk Dennis dan juga Haziq focusing more on attacking, Tu sebab semalam kita boleh nampak gerakan pasukan Malaysia walaupun banyak bertumpukan di bahagian kanan tetapi di bahagian kiri pun banyak melakukan serangan. So mereka akan create the variation of attacking yang mengelirukan pasukan lawan. Dan di bahagian hadapan Malaysia meletakkan dua striker lah. Mereka letakkan Hakimi Azim dan juga mereka meletakkan Haikal Dennis. To be honest, saya akan kata Haikal Dennis is much more better than Hakimi Azib walaupun Hakimi skor satu Haikal Denis skor satu sebab apa? sebab Haikal Denis apa yang kita boleh nampak satu dari segi kreativiti dia memang super dari segi positioning dia pandai menempatkan diri dia di tempat yang kosong dari segi awareness di dalam padang dia memang buat mata dah tu tertumpu dekat bola sahaja And yang mana ada bola kaki dia sampai memang dia boleh dapat bola tersebut dan dia pandai untuk link up dan bentuk combination play yang bagus untuk mem menggerakkan bola di kawasan uh, final third. So, benda tu yang kita suka tentang Heike Dennis ni dan ketenangan yang ada pada dia membolehkan dia uh, bergerak dengan lebih lincah. Itu yang bagus tentang Heike Dennis. Tetapi untuk Hakimi Azim, dia diletakkan sebagai focal point untuk cycle yang kita kena faham macam saya cakap tadi Malaysia inverted ataupun lebih focus on half space kanan dan kiri dan mereka akan letak wing back untuk stay on the wide area. Jadi, Malaysia akan banyak bentuk combination 1-2 di bahagian Uh, space ke out uh, uh, wide jadi mereka akan cuba untuk cross ataupun cut back tetapi the problem with Hakimi bila dia di striker adalah dia bukannya proper striker yang bagus dari segi positioning disebabkan itu kita susah nak cari Hakimi dalam D-box ataupun nak meletakkan bola kepada Hakimi sebab Hakimi dia akan more to wide juga sebab dia adalah proper winger dia bukannya adalah proper number 9 jadi macam semalam bila Malaysia cuba untuk uh, bermain daripada tengah kembang nak masuk balik dalam kotak penalti no one is the, in The D-Box Accept Hakeem Deniz Goal yang Hakeem Deniz score Macam mana Denis Hakimi angkat Hakimi Azim cuba untuk menang try tengok dalam kawasan kotak penalti waktu tu, tu agak kurang so the the conclusion is kalau Malaysia nak main macam tu mereka kena melambakkan pemain di bahagian kotak penalti so mereka kena ada lebih kurang 2-3 player yang ada dalam kotak penalti untuk receive the ball kalau Malaysia cuba untuk bermain dengan supplying the ball dalam kotak penalti dan mereka kena fix dari segi positioning dan pertukaran yang dilakukan oleh coach Nafuzi Zin di second half pun nampaknya berhasil dia membawa masuk pemain seperti uh, Muhammad yang mana boleh saya katakan Muhammad bagus gila sebab Muhammad menunjukkan bagaimana seorang player bila dalam tak penalti dia boleh score the goal sebab semalam Muhammad masuk-masuk dia ada buat volley ha, macam tu lah Malaysia nak main dapat antaran daripada tepi buat percubaan ke, ke, gawang pihak lawan dan Muhammad berjaya menunjukkan apabila positioning tepat ada crosses dia boleh risai the ball dan boleh lakukan percubaan And, dan Muhammad berjaya menjaringkan gol Rohisham Haikal masuk pun berjaya mengucang-ngacirkan pertahanan law dengan bagus tapi in term of decision making yang tu dia kena fix lah dan juga bagaimana dia nak release the ball dengan lebih awal. Jadi secara overallnya Malaysia bermain dengan bagus, empat gol bagus, mereka berjaya memanfaatkan set pieces dan memanfaatkan peluang-peluang yang ada, clinical cumanya mereka perlu untuk overload bahagian tengah ataupun kotak penalti lebih banyak sekiranya mereka nak bermain dengan cutback ataupun hantaran lintang untuk memastikan ada orang yang receive the ball dan melakukan percubaan yang lebih berbahaya. Jadi congrats lah game lawan Vietnam hari Khamis nanti, saya rasa Malaysia boleh menang sebab Vietnam dengan Lau pun menanti pay ya kan. So, apalah sangat Vietnam. Good luck. Assalamualaikum.